Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattah ya fattah ya fattah ya razak ya razak ya razak wa bihi nasta'in. Allahumma rabbana rabbi zidna ilma. Hari ini kita mula tentang kenapa perlunya kita belajar tafsir Al-Quran. Kenapa kita perlu belajar tafsir Al-Quran? Jadi saya bawa daripada surah Al-Kahfi ayat ke 54. Ayat ke 54 surah Al-Kahfi. Walaqad sarrafna fi hadzal Qur'an lin-nasi min kulli mathalin la. Wa kana al-insana nu akthara shay'in jadala. Bahwasanya sungguh-sungguhnya kami telah menjelaskan dalam ini Quran, dalam Quran ini, daripada berbagai jenis contoh tauladan yang memang sudah tertera dalam Quran. Cuma bezanya kita oleh kerana tak belajar, tak tahu bahwasanya banyak perkara daripada Quran ini yang memang tercatat dalam Quran. Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala, dan kebanyakan manusia itu terhadap belajar tafsir Al-Quran itu suka membantah. Ada saja sibuk mereka. Ada sibuk tentang anak-anak, ada sibuk tentang kerja. Kita belajar daripada muda sampai ke tua. Masuk universiti sekian banyak, belajar sekolah sekian banyak. Tetapi Al-Quran kita ni belum lagi dibaca. Belum lagi kita belajar. Agak-agak kitanya Tuhan tak tanya ke agak-agak? Bila sudah mati biasa, agak-agak Tuhan tak tanya ke? Ataupun tahu tak perkara-perkara yang dilarang oleh Allah ataupun yang disuruh oleh Allah? Sembahyang kita tahu, puasa kita tahu, haji kita tahu. Tapi ada banyak perkara lagi tentang Islam ni yang manusia tak tahu. Yang disuruh dan yang dilarang. Yang dilarang ni kebanyakannya ialah tentang hukum hakam. Yang dilarang juga tentang syirik-syirik pada Allah. Wama mana annas dan tidak mencegah manusia itu an yu'minu, untuk beriman pada Allah, untuk beriman pada Quran. Irja'ahumul huda, iaitu ketika datang pada mereka petunjuk. Petunjuk sini ialah petunjuk daripada Quran. Petunjuk daripada Quran. Ataupun tafsir yang kedua, tidak mencegah manusia. Wa ma mana'an nas, tidak mencegah manusia an yu'minu, untuk beriman. Irja'ahumul huda, apabila datang kepada mereka petunjuk. Maksudnya, apabila petunjuk sudah sampai, siapakah boleh sekat kita daripada beriman? Tak ada siapa boleh sekat. Jadi siapa pun boleh sekat manusia daripada beriman pada Allah. Dia boleh mengucap dua kalimah syahadat dalam hati, atau dia percaya dalam hati dia Allah Tuhannya, Nabi Muhammad Rasulnya. Wayastaghfiru rabbahum, dan tidak ada siapa boleh menyekat mereka daripada memohon ampun dengan Tuhan mereka, sebab itu pun dalam hati. Illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, mereka sudah datang kepada mereka hukuman Allah, ketetapan Allah Ta'ala kepada orang-orang dulu, iaitu bala yang menghapuskan bangsa, yang menghapuskan bakor, keturunan. Seperti kaum Samud. Bila bala itu datang, maka dihancur semua sekali. Bermaknanya apabila bala seperti itu datang, tidak ada yang terselamat daripada bala itu apabila mereka melihat bala itu. Iman mereka tu akan ada faedah. Kecuali kaum Nabi Yunus saja. Itu pun kerana silap daripada dua pihak. Nabi Yunus merajuk kerana 120,000 umat dia tu tak ada satu pun nak beriman pada Allah. Maka dia lari. Bila dia lari, naik atas kapal, rekaskan cerita, jatuh dakdut, dilempar dalam laut, makan ke ikan. Dan dia bertobat. Kaumnya pula
bala asap tebal, iaitu bala yang akan menimpa mereka, mereka rehat. Tetapi mereka istighfar pada Allah, bertobat pada Allah dan masuk Islam. Jadi bala itu berhenti. Itu hanya bagi kaum Nabi Yunus saja. Kaum lain apabila mari bala tu, maka bala tu tidak boleh, iman satu orang tu tidak makbul lagi. Contoh lainnya seperti Fir'aun, tatkala lemas dalam laut tu. Dalam laut ni, masa dia duduk dalam laut tu, dia duduk tu di dasar laut masa dia berjalan. Iaitu agak-agaknya kita kata dalam 700-800 ribu kaki daripada parah laut, daripada parah bumi. Bila laut tu jatuh tadi, tutup tu, dia tutup laut tu. Maka dia tu, kalau adat kata, kalau berenang nak naik ke pucuk dia tu, ke permukaan air tu, ambil masa boleh jadi 10-15 minit, 20 minit. Itu pun cukup untuk lemah. Masa dia duduk lemah tu, maka dia kata, aku beriman dengan Tuhan kepada kau Nabi Musa. Jadi dia, iman dia tu tak terima. Begitu juga satu orang tu, apabila dia tu buat syirik kepada, ini untuk orang yang buat syirik ya ni, iaitu apabila dia accident. Contohnya dia accident, lekat pohon, kereta kemek, kemudian keluar darah daripada pohon dia. Orang nak tolong tak boleh, nak nanti bomba mari, nak potong itu pintu. Masa tu dia mengucap dua kalimah syahadat. Tapi dia sebelum ada ni buat syirik kepada Allah. Dia mengucap dua kalimah syahadat lah, apalah istighfar apa semua. Tobat dia, iman dia masa tu tak terima. Tapi kalau orang beriman, diterima belakang, diterima belakang. Kalau orang sebelum pada tu tak beriman, ada buat syirik pada Allah, masa tu sorry, sorry. Au ya'tiyahumul azabu kubula, atau datang pada mereka azab di depan dengan nyata. Macam tadi contoh ni, ayat ni, iaitu apabila bala mari, iaitu azab mati itu mari, dia tengok dah azab, dia tengok dah malaikat maut datang nak ambil nyawa dia. Masa tu dia buka hijab. Maka ketika itu iman dia tu tak makbul lagi. Tobat dia tak makbul lagi. Nak tobat, kena tobat sebelum daripada bala ni mari. Kalau bala ni mari, maka tobat masa tu tak diterima. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundhirin. Dan tidaklah kami utuskan daripada para-para rasul. Bila rasul sudah tiada, sudah mati, maka ulama-ulama lah pula yang akan ganti kerja Nabi ini. Dan akan sebar seperti mana Nabi sebar, sedaya mungkin mereka. Illa mubashirin, melainkan kecuali orang-orang yang membawa berita gembira kepada orang yang nak terima akidah tauhid, mengesakan Allah saja dalam ibadat, dalam ibadat, dalam sembahan, dalam doa. Wa munzirin, dan memberi ancaman kepada siapa-siapa yang engkar tauhid. Engkar tauhid, sama ada mereka menggunakan perantaraan dalam doa, perantaraan dalam ibadat dan lain-lain. Semua ni mesti diberi ancaman neraka pada mereka. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, dan membantah orang-orang yang kafir itu. Kafir ini satarul haqqa inana, yang mencuba nak menyembunyikan hak kebenaran itu daripada keluar. Bil batil, mereka berhujah dengan hujah batil. Mereka kata hujah mereka ialah, takkanlah ustaz-ustaz tu yang banyak-banyak tu yang buat tu, takkanlah mereka tu salah, takkanlah mereka tu nak masuk neraka. Ini dipanggil hujah tok nenek. Wajadna alaihi aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Kata pembesar-pembesar dalam surah Zuhruf, Hamim Zuhruf. Kata pembesar-pembesar yang jaga masjid, yang jaga negara. Kami dapati, wajadna alaihi aba'ana ala ummatin, kami dapati tok-tok guru kami,
tok-tok ayah kami, tok-tok nenek kami duduk di atas satu pegangan agama. Wa inna ala atharihim muhtadun, dan kami atas jejak langkah mereka lah kami ikuti untuk dapat kepimpinan. Ramai di antara kita apabila mereka berhujah, takkanlah tok guru tu, takkanlah ustaz tu, takkanlah maulana tu. Semua hujah yang hujah kepada manusia itu dipanggil hujah tok nenek lah. Tak kira sama ada orang tu memang betul-betul alim. Pasal manusia ni ada yang silap. Yang tak silapnya ialah Quran. Yang tak silapnya ialah hadis. Hujah, kalau orang alim tu, yang dikatakan alim, ataupun ustaz tu, atau tok guru tu, dia mengeluarkan hujah, hujah tu daripada Quran, boleh pakai. Hujah daripada hadis, boleh pakai. Kalau hujah daripada mulut dia, boleh tolak. Itu pendapat dia. Wa yujadilu bil batil, mereka berhujah dengan hujah batil. Itu ayat lain. Ini ayat ni pula, wa yujadilu alladhina kafaru, dan membantah orang-orang kafir itu bil batil, dengan hujah batil. Sebabnya liyudhidu bil haqq, agar mereka dapat melenyapkan dengan hujah batil tadi, iaitu dalil tok nenek tadi, dalil tok guru tadi, dalil ustaz tadi, dalil maulana tadi. Al-haqq, kebenaran. Wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, mereka jadikan, dan mereka jadikan ayat-ayatku. Wa ma unziru, dan orang-orang yang memberi peringatan tentang ayat-ayat Allah Ta'ala tadi, huzwa, senda gurau mereka saja. Oleh sebab itu, siapakah lagi lebih zalim lebih pada mereka ni? Wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi, maka siapakah lagi yang lebih, yang teramat zalim daripada satu orang yang telah diberi peringatan daripada ayat-ayat Tuhan mereka. Fa'arada, kemudian dia berpaling, tak peduli, berpaling, tak hirau atas ajakan tauhid. Fa'arada anha, mereka berpaling daripadanya. Wa nasiyama qaddamat yadah, mereka lupa apa yang dilakukan oleh tangan-tangan mereka, iaitu dosa yang mereka buat tu dia lupa. Iaitu contohnya gini, kita ni dosa yang kita buat kemarin-kemarin dulu, kita tak ingat dosa tu, tak ingat. Dosa-dosa berapa kali kamu judi, tak ingat berapa kali. Pasal acak kali, tahunya judi ya. Berapa kali, tak ingat. Nah, iaitu mereka lupa, mereka lupa dosa-dosa yang mereka buat, tetapi Quran tu mereka tak peduli. Inna ja'alna 'ala qulubihim akinnatan, bahwasanya kami jadikan ke atas hati-hati mereka tutupan, tutupan, iaitu daripada faham Quran. Ayyafqahu huwa fi adhanihim waqra, dan mereka jadikan bahawa mereka akan memahami, untuk mereka memahami. Untuk mereka memahami. Wa fi adhanihim waqra, dan pada telinga-telinga mereka ada sumatan rohani, iaitu mereka dengar ayat-ayat dibaca, tapi seolah-olah mereka tak dengar. Pernah saya mengajar satu orang tu, tabligh pada satu orang tu 10 kali di Kuala Lumpur, 10 kali. Kali yang ke-11 saya tabligh tu, maka hidayah Allah Ta'ala diberi pada dia. Lalu dia berkata, kenapa ustaz tak cerita pada saya setiap kali mari? Kita jumpa setiap kali, kenapa hari ni baru beritahu? Saya kata setiap kali saya datang itu saya beritahu, dan saya beritahu kepada awak ni 2 jam hingga 3 jam sekali hari. Kali yang ke-11 baru tahu, baru dia sedar bahawasanya kita sudah tazkirah pada dia. Nah, iaitu siapa-siapa yang Allah tak, yang tidak ada dalam hati dia inabah, iaitu kehendak mencari kebenaran, iaitu dalam doa dia,
Contohnya adalah Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuklah pada aku jalan yang lurus. Ataupun dia kata pada Allah, dia kata dalam hati ke, ya Allah tunjuklah yang mana satu yang benar ni. Ustaz ni kata, ya ikut sunnah ni kau betul ke? Ya tu guru pondok tu betul ke? Minta dalam hati. Maka orang-orang seperti ini akan diberi inabah, iaitu akan diberi petunjuk kerana mereka ada inabah, iaitu kemahuan untuk kembali pada Allah Ta'ala. Ayatnya ialah Allahu yashtabi ilaih. Allah akan tarik orang itu kepada dia, man yasha', siapa-siapa yang dia kehendaki. Wa yahdi ilaih, dan dia pimpin orang itu kepadanya. Allah Ta'ala itu pimpin orang itu kepadanya, man yunib, orang yang nak kembali. Surah Hamisyurah. Baik, sambung ayat ni. Wa intan uhum ilal huda, dan jika kamu seru mereka kepada petunjuk, falan yahtadu ila idzan abada, mereka maka mereka tidak akan dapat petunjuk itu idzan, jika mereka berkelakuan demikian. Idzan tu maknanya jika mereka berkelakuan kemudian demikian, falan yahtadu idzan abada. Maknanya idzan tu saja, jika mereka berkelakuan sebegini-begini, maka mereka tidak akan dapat petunjuk sampai bila-bila. Walau macam mana pun, bila ayat Quran dibaca di begini, biasanya Allah Ta'ala akan selitkan sifat pengampunannya. Ini ayatnya. Wa rabbukal ghafur dzur rahmah, dan Tuhan kamu empunya keampunan yang amat luas. Dzur rahmah, yang dan dia sendiri mempunyai rahmat, boleh beri rahmat kepada siapa-siapa yang dikehendaki. Lau yu'akhidhuhum bima kasabu, kalau mereka, jika Allah Ta'ala ingin menyeksa mereka, bima kasabu, daripada dosa-dosa yang mereka lakukan, dosa syirik, dosa bid'ah, dosa-dosa besar yang mereka lakukan, la'ajjala lahumul azab, maka Allah tentu akan menyegerakan azab itu. Ballahum maw'idun, akan tetapi, bahkan sebenarnya bagi mereka tu maw'idun, suatu perjanjian. Perjanjiannya apa? Iaitu manusia ni dia akan diuji sehingga mereka tu mati. Selagi ujian ni ada, azab Allah Ta'ala tu tak beri. Walaulah kalimatu sawakat min rabbika, kalau tidak kerana ketentuan Allah menangguh-nangguhkan azab, ila ajalin musamma, sehingga tempoh orang itu hidup, iaitu dalam masa ujian ni, semua buat, tak ada masalah, tak ada beri seksa. Tapi kalau tak ada perjanjian tu, laku dia bainahum, tentu Allah akan seksa orang tu, buat putusan segera. Ayat lain, kalau Allah menyegerakan, kalau Allah Ta'ala menyegerakan azab ni, tidak ada satu benda menyawa apalagi ada hidup atau kewangi. Selesai dah. Ya? Ballahum maw'idun, bahkan sebenar sekali bagi mereka itu ada perjanjian, iaitu ditangguh-tangguhkan azab. Lan yajidu min dunihi maw'ila, dan mereka tidaklah mungkin mereka itu akan mendapati, tidak mungkin mereka itu akan mendapati selain daripada Allah Ta'ala itu ada tempat yang boleh berlindung. Nak berlindung, bawah pokok pun tak boleh, bawah apa pun tak boleh. Bila Allah Ta'ala nak beri azab, tidak ada siapa yang boleh berlindung. Minta contoh gini. Pernah tak kita ni kena ada polis tahan roadblock? Roadblock, nah. Dan kita tahu road tax kereta kita tu mati, ataupun lesen memandu tu mati. Kitanya nak corner lari tak boleh dah. Kita tengok dah dia, nak lari tak boleh. Apa perasaan masa tu? Kena dah lah tak? Kena dah lah. Kena sama dah lah. Bukan? Dengan tengok pada polis tu, ada seorang dua orang ya, dia ya. Lebih-lebih lagi polis ada tepi jalan tu, dia kuih gitu ya. Seorang dua orang ya, tu. Tapi kita tengok dia tu, berdebar. Tak? Dan sebab apa? Sebab kita tahu road tag kita tu mati. Sebab kita tahu lesen kita tu mati. Cuba bayar kan? Ya tahan tu Allah Ta'ala sendiri. Yang kita tahu kita ada buat dosa.
Di mana dok? Macam tadi, rotek tadi, kita boleh bayar tu denda tu. Tu pun berdebat dah. Bukan? Lagu mana ni daripada masyar biasa? Kita ni, Allah tanya soalan kita. Kamu buat ke ni? Agak-agaknya, nak bayar denda tak boleh ni? Ni. Ini tak boleh bayar denda ni. Ini sama ada neraka atau syurga. Tapi kalau dosa, tentu dah neraka. Kecuali, ihsan Allah Ta'ala. Rahmat dia. Sebab tu dia kata, Zul Rahmah, yang memiliki rahmat. Jadi berjaga-jagalah kita. Kalau polis yang tahan kita kerana rotek mati tu pun, kita pun berdepada. Apatah lagi kalau tentang dosa yang kita buat. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Itulah dia negara-negara yang telah kami binasakan mereka lamma zalamu. Tatkala mereka tu buat zalim kepada Allah, iaitu dengan buat syirik kepada Allah. Waj'alna limahlikihim mau'ida, dan kami jadikan kebinasaan mereka tu dalam waktu yang sudah ditetapkan tertentu. Baik. Ini kemudian kalau dibaca lagi ialah ayat cerita berkenaan dengan Nabi Musa dengan Nabi kita, ayat berikutnya. Jadi ayat berikutnya ialah berkenaan dengan suatu orang rasul yang apabila ditanya, Nabi Musa ditanya, hadis daripada Bukhari, Nabi Musa ditanya tatkala dia dalam majlis sahabat-sahabatnya, ya Rasulullah, adakah lagi yang lebih alim daripada Rasulullah? Jadi Nabi Musa jawab, tak ada lah aku. Dia tidak sertai dengan dengan wallahu'alam, Tuhan lah lebih tahu. Kalau kira-kiranya Rasul lagi Nabi lah yang paling alim sekali, kira-kira gitulah hukum adatnya. Tetapi di sisi Tuhan kita tidak tahu, maka kena kata wallahu'alam. Oleh sebab itu Allah berfirman bahwasanya ada satu orang hamba-Ku di tempat pertemuan dua laut yang lebih ada ilmu yang lain daripada kamu. Maka Nabi Musa minta nak belajar. Maka cerita Nabi Musa dan Nabi Khidir itu ialah cerita berkenaan satu rasul pun kena belajar. Satu rasul pun kena belajar. Jadi itu cerita intisarinya ialah belajar ni adalah ketentuan. Baik. Surah Zuhruf. Cuba buka surah Zuhruf. Zuhruf. Hamim Zuhruf. Ini ialah bagi mereka-mereka yang tak mau belajar Quran. Leka dia tak mau belajar Quran. Ini ayat khas untuk dia. Surah Hamim Zuhruf. Ayat ke-36. Muka surah 492. Hamim Zuhruf. Muka surah 492. Ini khas, ayat ni khas tuju pada siapa-siapa yang enggan belajar Quran. Wa man ya'shu 'an dhikri Rahman. Cuba. Hamim Zuhruf ayat 36. Ini khas untuk siapa-siapa yang enggan belajar tafsir Al-Quran. Isi kandung Al-Quran. Dia nak baca ya ni. Dia nak baca ya. Walau macam mana pun baca Al-Quran tu boleh pahala. Tapi isi kandung dia tu lebih besar. Wa may ya'shu 'an dhikri Rahman. Siapa-siapa yang tak peduli, berpaling daripada peringatan Tuhan Rahman, iaitu Quran. Siapa-siapa enggan, iaitu berpaling daripada peringatan Tuhan Rahman, iaitu Quran. Nuqayyid lahu syaitan. Nuqayyid lahu syaitana
iaitu Allah Ta'ala akan mengikatkan baginya satu ekor syaitan. Maknanya Allah Ta'ala hadiah kepada dia syaitan satu ekor. Beri syaitan satu ekor dia. Dia tak nak belajar ya. Saya pun beri. Ikat pada dia. Nuqayyid lahu syaitana. Allah mengikat baginya syaitan satu ekor. Fahuwa lahu qarin. Dan maka syaitan itu baginya adalah private secretary, personal assistant, kawan rapat. Private secretary ni, apa-apa hal nak jumpa orang besar ni, nak jumpa private secretary dia. Dah. Ataupun kalau tokek-tokek besar tu dia panggil personal assistant dia. Oh ni semua rahsia ni, ni assistant dia tahu. Nah. Oh ni. Gala selit-selit ni, anak paci rumah, kok komputer apa semua dia tahu lah ni. Ni ha ni personal assistant ni. Eh? Contohlah ni eh. Fahuwalahu qarin, dan syaitan itu baginya teman rapat. Personal assistant. Wa innahum la yasuddu an sabil. Dan bahawasanya syaitan-syaitan itu, mereka-mereka syaitan itu. Wa innahum jamak plural. Ramai ni pasal setiap kali engkar, setiap kali tolak, maka syaitan lain diberi pula. La yasudduna an sabilillah. Na'an sabili akan benar-benar akan memesongkannya daripada jalan benar. Wayah sabuna, mereka pula menyangka annahum muhtadun, mereka tu bahawasanya mereka sudah dapat petunjuk. Ni pelik ni. Dia berasa dia sudah dapat petunjuk. Pernah ni, kau ada soalan? Orang yang tak nak belajar tafsir kau, dia berasa dia tu dapat petunjuk dah. Pasal dia semaya tak tinggal, dia puasa tak tinggal dah, dia tak minum arak, dia tak judi, maka dia berasa dia sudah dapat petunjuk. Sedangkan banyak lagi arahan-arahan Tuhan daripada Quran ni tentang apa yang patut dibuat, apa yang yang tidak boleh dibuat. Patut dibuat satu, tak boleh dibuat satu. Yang tak boleh dibuat, tak boleh dibuat ini ialah tentang syirik pada Allah. Hatta idza ja'ana, sehinggalah apabila mereka tu jumpa dengan kami. Mati, bila mati jumpa dengan Allah. Mereka pun kata qala ya wailata, alangkah celakanya aku. Baini wa bainaka. Bahawasa di antara aku dengan kamu syaitan, bu'dal masyriqain, jauh seperti timur barat. Kalau masih hidup dulu aku ni, jauh di antara kamu dengan aku ni seperti timur dengan barat. Fabi'sal qarin, seburuk-buruk kawan kamulah. Seburuk-buruk, sejahat-jahat kawan kamulah syaitan. Walayaufa'akum, maka tidak akan memberi manfaat lagilah kepada mereka, kepada kamu. Al-yawma, pada hari ini, iaitu di pada masa idh-dhalamtum, iaitu ketika kamu dulu di dunia itu menzalimi diri sendiri dengan buat syirik pada Allah. Annakum fil azabil mushtarik bi mushtarikun, bahwasanya kamu dalam azab api neraka ini berkongsi sama dengan syaitan. Tapi siapa-siapa yang nak mengajar, siapa-siapa yang nak mengajar manusia sesuk, awak semua ni, satu hari boleh akan jadi guru. Masalahnya ialah apa yang kita beritahu mereka ni adalah Quran. Ini ialah ayat sikit lah, urayah sikit, walaupun tajuk ni tajuk tentang belajar. Ini ada juga ada sikit tentang tajuk berkenaan dengan mengajar. Afa anta, apakah kamu Muhammad, atau apakah kamu ustaz, kamu guru, tusmi'us summa, boleh memperdengarkan kepada orang yang